Hai, selamat kembali. Hari ini kita nak selami satu tempoh yang sangat-sangat kritikal dalam sejarah negara kita. Apa yang jadi kat tanah Melayu sejurus selepas Jepun mengaku kalah dalam Perang Dunia Kedua. Ini adalah satu fasa peralihan yang fuh, penuh dengan drama dan ketidaktentuan. Cuba kita fikirkan soalan ni. Apa jadi bila satu kuasa yang memerintah tiba-tiba tumbang dan tak ada orang lain yang siap sedia nak ambil alih? Ha, keadaan inilah yang kita panggil kekosongan kuasa. Jom kita tengok macam mana benda ni berlaku dekat negara kita sendiri. Baiklah, ini dia perjalanan kita untuk kupasan kali ini. Kita akan mula dengan saat Jepun menyerah kalah. Lepas tu kita tengok macam mana ia cipta satu kekosongan kuasa. Kemudian kita akan faham tentang pemerintahan bintang tiga selama 14 hari, diikuti dengan kembalinya British dan akhir sekali macam mana usaha memulihkan keamanan dijalankan. Okey, kita mulakan cerita. Semuanya bermula bila perang di Pasifik tamat secara mengejut. Peristiwa ni berlaku dengan sangat pantas tau. Bom atom digugurkan pada 6 dan 9 Ogos. Dan tak lama lepas tu pada 15 Ogos, Jepun terus umum untuk menyerah kalah. Tapi perhatikan betul-betul jurang masa ni pengumuman 15 Ogos upacara rasmi pula 2 September dan tentera British baru mula sampai pada 3 September jurang masa inilah antara pengumuman Jepun kalah dan British sampai yang jadi punca segala galanya jadi apa akibatnya bila ada kelewatan macam ni ia mewujudkan satu vakum satu kekosongan kuasa yang sangat bahaya Inilah maksud kekosongan kuasa. Senang cerita, tak ada kerajaan yang berfungsi, tak ada polis, tak ada undang-undang. Negara kita masa itu ibarat kapal tanpa nahkoda, terumbang-ambing di tengah lautan. Dan dalam keadaan macam inilah akan ada pihak lain yang cuba ambil kesempatan. Dan pihak yang pantas melangkah masuk untuk mengisi kekosongan ni ialah Bintang 3. Okey, siapa sebenarnya Bintang 3 ni? Mereka ni adalah askar gerila MPJA iaitu Sayap Bersenjata Parti Komunis Malaya. Yang menariknya, sepanjang perang, dorang ni sebenarnya sekutu British tau. Sama-sama lawan Jepun. Tapi, bila Jepun dah kalah, matlamat dorang terus berubah. Dorang nampak ini peluang keemasan untuk ambil alih negara sebelum British sempat kembali. Jadi, ingat nombor ni, 14. Selama lebih kurang 14 hari, tanah Melayu berada di bawah kawalan bintang 3. Dua minggu je, tapi dua minggu ni penuh dengan peristiwa yang meninggalkan parut yang sangat dalam. Apa yang diorang buat dalam 14 hari tu? diorang bertindak pantas. Ambil alih bandar, balai polis, pejabat kerajaan, semua sekali. Diorang laksanakan undang-undang sendiri, tubuh mahkamah komunis dan yang paling teruk, diorang jatuhkan hukuman mati pada sesiapa saja yang dituduh jadi orang Jepun atau tali barut. Malangnya, tuduhan ini selalunya tak berasas dan banyak menyasarkan orang Melayu, terutamanya polis dan pegawai tempatan. Inilah, inilah bibit-bibit yang mencetuskan ketegangan kaum yang amat dahsyat. Tapi dalam keadaan yang sangat tegang ini, Pemimpin tempatan kita tak duduk diam. Raja-raja Melayu macam Sultan Pahang dan Sultan Perak mainkan peranan yang sangat penting. Baginda berdua turun padang buat lawatan dan merayu pada rakyat supaya bertenang dan jangan bergaduh sesama kaum. Satu usaha yang kritikal untuk redakan api perkauman yang mula marak. Dan ini membawa kita ke fasa seterusnya. Akhirnya, British pun tiba. Apa rancangan mereka untuk ambil alih semula keadaan? British tak terus tubuhkan kerajaan sivil macam biasa. Sebaliknya, diorang wujudkan satu badan sementara yang dipanggil Pentadbiran Tentera British atau PTB. Fikirkan ia macam satu kerajaan sementara yang tujuannya hanya untuk stabilkan keadaan sebelum pentadbiran biasa boleh dijalankan semula. Misi PTB ini jelas, ada dua langkah utama. Pertama, yang paling penting sekali, hentikan kekacauan, tamatkan kekosongan kuasa. Kena pastikan keadaan kembali aman. Kedua, barulah boleh bentuk satu pentadbiran sementara untuk pastikan negara boleh berfungsi balik macam biasa. Soalan dia, berjaya ke PTB ni? Ha, mari kita tengok apa kejayaan diorang dan apa cabaran besar yang terpaksa diorang hadap. Apa yang menarik kat sini ialah gambaran yang seimbang. Di satu sisi, ya, PTB berjaya tamatkan penguasaan 14 hari bintang 3. Diorang berjaya pujuk MPJA serahkan senyata. Tapi pada masa yang sama, tempoh ni jugalah menyaksikan keganasan kaum yang sangat teruk meletus. Contohnya di Sarawak, berlaku ketegangan antara orang Cina yang dituduh bersekongkol dengan Jepun dengan masyarakat pribumi. Keadaan jadi begitu tegang sampaikan tentera Australia terpaksa campur tangan untuk elak pertumpahan darah yang lebih besar. Jadi nak pulihkan keamanan tu memang bukan kerja senang. Sebagai penutup, jom kita renungkan soalan ni sama-sama. Walaupun cuma 14 hari, tempoh kekosongan kuasa dan konflik selepas Jepun kalah ni, ia meninggalkan parut dan pengajaran yang relevan sampai ke hari ini. Ia sentiasa mengingatkan kita semua betapa rapuhnya keamanan dan betapa pentingnya ada sebuah pentadbiran yang stabil untuk menjaga negara kita.